Assalamualaikum, saya Nur Syahidah dan ini adalah program Tular Training Positif dan Inspirasi. Kali ni kita ni duduk di JSC Stalin Moda Masara. Kecik Kelate pun kita. Dia semangat rasa smart kena-kena yang dia mucat ni. Itu yang Kecik Kelate tu. Sekarang ni saya dijemput di Majlis Malam Gala dan Sidang Media Filem Tuan Naga Kuo. So apa makna Tuan Naga Kuo tu? Nak tahu apa yang menarik tentang filem ni? Jom! Abang Sabri Yunus, terbitan Kalam Arif Holding akan ditayangkan pada 19 Januari 2023. Abang Sabri boleh explainkan sikit apa sebenarnya maksud Duan Naga Kuo? Naga Kuo tu tajuk dia. Duan tu nama dia. Naga Kuo ni sejenis ular. Ular bisa yang menyembuh, ular tidak selah, duduk, hitam. Sifat bisa ular tu ada pada Duan. Ular hanya menyerang apabila dia diganggu. Filem-filem dekat Malaysia ni banyak mempertaruhkan pelakon-pelakon yang komersial. So macam Abang Sabri Yunus sendiri banyak mempertaruhkan macam budaya Kelantan, berbagai bangsa. So adakah itu satu kelainan? Saya sedang mengkomersialkan. Contoh kalau saya meletak benda yang dah ada nilai komersial, maknanya saya menumpang. Tapi kalau benda yang daripada kampung, saya jual secara komersial, saya yang berusaha mengkomersialkan benda itu. Jadi nilai komersial itu ada daripada bahan yang kita angkat komersial, bukan kita ambil dah komersial. Tak sedap bunyi kita mengkomersialkan apple dan limau mandarin. Tapi kita mengkomersialkan buah salak dan buah gobi, kan sedap ke bunyi? Dia memiliki apa yang saya nak cerita. Dia boleh berlakon dengan baik. Dia kuat tradisinya dan dia adalah orang makyum. Sebab dia memang bekerja di UM, di unit kebudayaan. Kalau tak ada dia, saya tak boleh buat. Saya tak tahu apa nak. Okay guys, sekarang saya bersama dengan pelakon utama filem Tuan Naga Kuo, iaitu Azrul Faizal. Saya banyak mengambil job-job tawaran-tawaran yang cerita dia ni cerita Kelantan. Sebab bagi saya, saya tidak takut untuk memilih. Sebab saya sudah ada kerja hakiki saya. Alhamdulillah, cerita yang saya ambil, skrip-skrip yang saya ambil, perwatakannya bagus, ceritanya bagus. Walaupun semua Kelantan, tetapi dia ada kelainan-kelainan watak yang tercipta dalam satu-satu cerita. Kalau macam kita tengok dalam cerita ni, banyak macam ada ke Melayu je, ada berbilang bangsa. So, abang rasa macam dengar adanya pelbagai bangsa dalam satu filem ni, adakah dapat menarik minat macam bangsa lain juga yang nak tahu pasal Mokyong ni? Sebelum ni, kalau keluar je cerita daripada pengarah Abang Sabri ni, orang-orang yang bukan Kelantan akan kata, sikit-sikit cerita Kelantan, sikit-sikit cerita Kelantan. Mana cerita dalam negeri lain? Sebenarnya ada dalam negeri lain pun. Ramai yang macam sikit-sikit cerita Kelantan ni buat untuk geng-geng dia je ni. Orang luar tak boleh tengok apa semua ni. Kita dua yang agak borong ni, Abang Sabri, melanggar benda tu. Iaitu selain daripada Kelantan, dia ada juga India, ada juga China. Dan bagi saya, watak-watak India dan China ni bukanlah satu watak yang direka-reka supaya ianya bertepatan dengan contoh kata slogan keluarga Malaysia. Dia tidak nampak macam tu. Jojo, you sebagai heroine dalam filem ni, boleh ceritakan sikit apa watak you dan Cik? Watak saya bawa, Nancy nama dia. Belum tu nama dia Shirley. Sebab bad things lah that happened to her like years ago. So dia dihantar keluar negara oleh bapa dia dan diminta like tukar pelupa dia, identiti dia. Tapi dia rindu sangat pada keluarga dia, negara dia, like seni di Malaysia ni. So dia balik dengan identiti yang baru, assuming that no one would find her. Kenapa penonton perlu tengok filem ni? I think if you're bored of like a one line story, like a story yang you dah tahu lah kesudahan dia. But I think this story is the one that it's not stereotypical at all. You have to watch this movie with an open heart. If you can like watch and think about it, that this world is not just one dimension. Then just be open about it and I think you will enjoy the movie a little bit more. Jadi guys, saya bersama dengan pelakon wanita terbaik FFM ke-26 iaitu Sangeeta. Hai. Hai semua. Okay, Salmi ni walaupun dia bukan orang Melayu, dia sangat excited nak belajar Makyong. Tapi dia dalam filem ni dia ada tekanan dia lah sebab dia bukan orang Melayu. So like duet ni dia tak terima dia untuk belajar Makyong. Sebab dia kata bukan budaya dia, dia takkan faham. Tapi dia nak belajar juga. Dia ada macam-macam cerita dia dari segi budaya, dari segi kaum, dari segi macam mana sebagai seorang manusia ni kita orang connected walaupun pada budaya lain, daripada bangsa lain. Ada tak macam momen-momen yang you tak boleh lupakan masa you gadingan dengan pelakon-pelakon yang pelbagai bangsa dalam filem ni? Yes, sebab dalam set kebanyakan diorang ni memang pemain Makyong. Diorang dah hebat dalam tu kan. Saya orang asing kan, orang yang tak tahu apa benda, tak pernah pergi Kelantan. Jadi bagi saya benda ni baru, tapi saya sangat curious, saya sangat nak belajar. Wow, sangat hebat. Because kesenian Makyong ni dia ada aura dia sendiri. Saya bila dengar muzik dia, bila tengok dia
menyanyi, menari. Saya sangat tertarik. Semua orang yang tengok time persembahan pun kata benda yang sama. Boleh tak Datuk kongsikan sikit watak Datuk dalam filem? First of all, terima kasih kepada Sabri Yuno kerana bagi peluang saya untuk muncul dalam ni filem pertama dia. Walaupun watak saya tak besar, dia berjaya membuatkan karakter tu nampak besar kerana karakter tu membawa jalan cerita pada keseluruhan filem ni. Watak saya sebagai Fendi Bukit Bintang tak adalah sukar sangat untuk saya kerana saya rasa semua orang tahu saya cukup sinonim dengan watak-watak gangsterism. Tapi tinggal dalam filem ni, saya melakukan keganasan saya dengan arahan-arahan saya. Ada aksi sedikit di hujung filem tu. Mesej dalam filem ni ialah bagaimana manusia yang ada di sekeliling kita dalam zaman sekarang ini, adakah kita boleh mempercayai mereka 100% kerana masing-masing ada kepentingan diri masing-masing. Daripada tu, boleh Datuk kongsikan sedikit perkembangan lah, latest perkembangan dengan cerita kata Datuk launch product. Saya baru habis 8 episod original untuk Astro bertajuk Abah Next Door, dan sekarang ni saya tengah habiskan filem terbaru saya bersama Samsul Yusof bertajuk Original Gangster, dan alhamdulillah 2023 membuka lembaran baru dalam dunia perniagaan saya. InsyaAllah pada 1 hari bulan Februari saya akan lancarkan satu lagi Musyamat, dan yang terbaik lagi ialah di bawah syarikat saya Suhan Biotech yang telah ada produk-produk yang berasaskan durian Belanda, dan kali ini saya akan lancarkan kopi. Nama apa kopi ni? Semua orang kena tunggu. Kopi ni special sikit eh. Dia ada ekstrak daripada daun durian Belanda. Okay guys, itu dia filem Luan Nago Buo. So filem ni banyak menampilkan budaya-budaya Kelantan dan Mak Yoke, dan juga ramai pelakon hebat berbagai bangsa. Saya tengok dah. Awak bila nak tengok? Jangan lupa 19 Januari ni di seluruh Power Gate. Kita jumpa lagi pada episod yang akan datang. Bye.